Alright, hi everyone. So in this video this time we're gonna learn for the new chapter, which is work, energy and power. This thing should be in chapter 5 lah actually. Silap. Okay. Topic 5, work, energy and power. So we will have 3 components here. Kita ada work, energy dan energy dan power. So 3 benda ni yang kita akan belajar. Basically this chapter requires only 1 week of our times of our dalam, kalau awak tengok balik planner, memang 1 minggu sajalah, disebabkan dia banyak melibatkan benda yang kita dah belajar dari chapter 3 dan juga chapter 4. Untuk work ni kita akan dilibatkan banyak forces yang kita dah belajar pada chapter 4. That's why chapter 4 kita ambil masa yang banyak. And then chapter untuk bahagian energy dan conservation of energy ni kita dah cover a bit pada tapi bukan secara mendalam lah pada chapter 3, tapi basic is there. And then lastly kita kena belajar power ni is very simple lah. So just on this particular video saya akan cover work saja. Okay, alright, for learning outcomes, so define work done by constant force, then use equation, find work done. Okay, displacement. So kita ada 3 komponen sini. First saya akan explainkan di mana bahagian definitions ni lah, macam mana equation, how does it work with the constant force apa semua. And lastly kita akan belajar macam mana ada punya graph, soalan graph ni basically sama macam soalan chapter 2 dulu. Maksudnya area under graph bagi apa, depends lah macam mana. Okay, alright, let's have a look. Okay, definition of work done by a constant force is defined as the product of the component of the force parallel to the displacement times the displacement of a body. Sini maksudnya dia cakap kat sini force parallel to displacement times the displacement of a body. Maksudnya basically benda ni terang balik formula tu je lah. So kita ada formula work which is W is equals to F dot S. Dot ni skala produk lah. So kalau kita pecahkan dot produk tu, kita akan dapat F cos. So awak boleh hafal formula yang ni lah, this one. Tapi tak perlu hafal pun, dan exam dah bagi dah benda this one. So this work punya formula application. Okay, di mana kalau kita tengok definition balik adalah parallel. Apa yang dimaksudkan di parallel tu? Maksudnya forces dengan displacement adalah pada arah yang sama. Di mana contoh kita macam ni, kita ada block macam ni. Okay, so displacement kita ke arah sini. Contohlah ni displacement kita. Okay, ini forces kita tolak ke sini. So kalau awak tengok sekarang ni, F dan S pada arah yang sama. Jadi angle between them adalah kosong. Itu yang dimaksudkan parallel, berselari. Jadi cos theta ni, theta yang ni kita nak tahu ni theta ni adalah angle. Ni angle between F dengan S, forces dengan displacement. Jadi contoh kalau forces kita macam ni, tapi displacement kita tetap mendatar S ni kan, angle between them adalah 90 degree. Kalau forces kita macam ni pula, jadi contohlah kan, akhirnya 60 degree. So sekarang ni theta kita adalah 60 degree. Tapi contohlah soalan tiba dia bagi kan, sini dia bagi angle dekat sini 30. So contohlah ini normal force kita. So sekarang ni kita nak F yang besar saja. Jadi angle between them, sebab kadang soalan mungkin dia tak bagi 60 ni. Jadi student kebanyakannya, sebab ni trik soalan lah, apa yang dia buat, dia masukkan F berapa, S berapa, masuk cos 30. Salah lah, sebab actually kita nak angle between F ni dengan S ni. Tu nampaknya berbeza. So awak kena tolak lah 90 tolak 30, dapatlah 60. Okay, dapat angle dia balik. Alright, so basically kita cakap work done ni, there's work done. So basically kita ada forces dengan displacement, di mana bila kita apply an force, benda tu bergerak. Bila bergerak kita akan ada distance atau displacement lah, kalau kita nak dalam distance displacement. Jadi bila ada pergerakan di situ, maksudnya displacement, terhasillah work done. So in case contohlah awak nak tolak gunung kan, memang bayangkan ni awak, ni gunung, ni awak tengah tolak gunung ni, batu besar lah, tak kisahlah. Tapi batu tu tak bergerak pun.
Therefore, displacement kita kosong. Dan dari situ kita ada forces saja. Kita apply force tapi tak cukup forces untuk kita tolak bagi benda batu ataupun gunung ni bergerak. Jadi dari situ tiada work done. So basically work done ni benda yang melibatkan forces dengan displacement lah. Kalau tak ada farm juga, likewise. Kalau forces tak ada, work done tak ada. Sebab contohlah, sebab benda ni kali kan. So kalau salah satu kosong, mesti akan semua jadi kosong lah. Sebab semua ni kali. Kecuali kos kosong lah. Kos bila sebab macam ni, angle ni, theta ni, sepatutnya memang kena kosong lah. Kalau 90 degree, cos 90, baru awak dapat kosong. Okay? Alright. So itu definition by a constant force lah. Work done di situ. Okay, so basically it is a scalar quantity kat sini. And then SI unit of work is kg meter. Ni kita ada dua unit kita ada joule ataupun kalau nak senang pakai joule lah. Satu lagi kilogram m squared dengan s negative 2. Sebab forces, sebab kita gabung dengan unit forces. Sebab forces ada newton dan juga kg meter. While untuk displacement kita ada meters, kita ada meter sahaja. Sebab tu ada gabungan daripada hasil tu. Okay. Joule is defined as work done by a force of 1 Newton which result in displacement of 1 meter in the direction of the force. So basically dia nak cakap 1 Joule ni bersamaan dengan 1 meter punya forces. So ini Newton ni forces. Newton ni satu forces, meter ni displacement lah. So 1 Joule ni sama dengan 1 Newton meter dan per meter. Itu dimasukkan. Okay. Ini yang saya cakap tadi. Okay, di mana? Okay, kita ada 4 cases yang kita nak tengok dekat sini. First case kita tengok work done by horizontal force F on object. Okay, so contohlah F ni basically kita tarik ataupun pull ke horizontally. Cantik begitu. Dan kita ada displacement. Kita ada F, kita ada displacement. So macam mana kita nak kira benda ni? Kalau kita nak hasilkan formula dia, bila mana F ni, S ni time S cos theta. Theta kita ni kosong. Sebab nampak F dengan S adalah pada they are parallel ataupun dia pada arah yang sama. Jadi angle between them adalah kosong. Jadi cos kosong akan menghasilkan 1. So therefore that's why sepatutnya kalau kau nak tahu ni cos kosong, lamalah dapat 1 tambah kali dengan 1 kan sini. Sama je. So 1 tak bertunjuk lah. Tak bertunjuk pun tak apalah. Okay. And second situation di mana kita ada F ke atas tapi displacement kita ke kanan. Jadi angle between them adalah 90 degree. So bila cos 90, awak akan dapat kosong. So walaupun kita ada nilai force, walaupun kita ada nilai displacement, tapi kalau kita punya cos theta kita 90, iaitu cos 90 dapatlah kosong. Okay. Alright, boleh faham ya teman-teman? Okay. And then the third cases di mana kita work done by horizontal force F1 and F2. Sekarang ni kita ada more than one forces. Jadi bila ada more than one forces, kalau dia minta total kalau dia minta total work done. Ni keyword dia sepatutnya kat sini total work done. So sebab kita ada banyak forces sangat, jadi kita kena kira lah dia punya F net ataupun resultant. So kita nak tahu berapa nilai forces yang terakhir dan by dia punya magnitude dan juga direction dia. Kita nak tahu lastly benda tu sepatutnya contoh kalau kita tengok contoh 4. Tapi contoh ketiga ni basically F1 dengan F2 adalah pada arah yang sama. Jadi kita cari F net dia, tambah je lah F1 tambah F2. Dapatlah kita punya F net times dengan S. Okay. So angle between dia sepatutnya kosong jugalah. Sebab sama je sama arah dengan displacement kita. Jadi angle between displacement dengan F net kita sepatutnya kosong saja. Sebab F1 dan F2 ni dua positif. Tu kita tambah saja, tak ada masalah. Okay. And then work done by a force F, frictional force. So sekarang ni kita ada F, kita tarik ke sini ke kanan dan kita menghasilkan sebab mungkin kat sini dia cakap ni total total work done. Frictional force F on object. So kita ada rough surface lah kat sini, so menghasilkan frictional force. So sekarang ni kita kena kira F net dulu. So kalau ingat ni by chapter 4 kita tahu belah kanan adalah positif dan anything yang bergerak ikut motion lah. So gini kita punya acceleration sebab displacement kita ke kanan, jadi pergerakan dia ke kanan lah.
Okay, therefore kita ada F besar tolak F frictional force kita lah. So biasanya kat sini F ni akan lagi besar lagi ialah daripada frictional force. Sebab tu dia boleh bergerak. Kalau F friction awak lagi besar, jadi benda tu takkan bergerak lah. Therefore contoh sini 10 Newton, sini 50 Newton. Therefore last sekali pergerakan kita adalah 40 Newton. So 40 Newton, F lagi besar, so pergerakan dia tetap ke kanan. Therefore kita dapatlah dia punya F net ni kat sini 40 Newton. Ini yang awak masukkan kat sini, nilai kat sini, times dengan displacement kita, jarak total pergerakannya. Tolak kotak tu kita dah tolak berapa jauh lah. Okay, Alright, sekarang ni mari kita tengok contoh untuk example 1. Okay, a box of mass 20 kg is pulled by a horizontal force. So kita ada kotak ni, kita ada keyword dekat sini 20 kg. And then dia bergerak horizontal force, so of a magnitude 250 Newton. Okay, along a horizontal plane. The coefficient of kinetic friction between the box and the plane is 0.3. So ini kinetic friction So ramai kadang student dia tersalah pandang kan. Dia masukkan terus 0.3 ni sebagai dia punya forces, nilai Newton. Salah Yang dia bagi ni mu sahaja. So kita kena cari, kita tahu frictional force punya formula sama dengan mu K times dengan normal forces ataupun nama dia reaction force. If the box travel 3.8 meter along the plane, determine. So yang ni yang dia bagi 3.8 ni adalah dia punya displacement. Okay, so soalan ni adalah mana? Kalau awak tengok daripada soalan 1 sampai soalan 4, dia minta specific force. So kalau soalan 5 tu dia minta total work done on the box. So basically perbezaan soalan 1 sampai 4 dengan soalan 5 tu adalah soalan 1 sampai 4 dia minta specific force. Dia minta contoh, dia minta soalan 1 dia minta force ke F. So awak tak perlu ambil kira force lain. Soalan 5 ni baru kita kira total semua forces pada badan tu, kita tambahkan semua. Okay, so first dapat soalan macam ni. Okay, kita gambarkan dulu. Macam ni gambar dia. So kita dapat ada box ni bergerak sampai ke kanan. Then so kita lukis free body diagram dahulu. Ini kita belajar pada chapter 4 So kita ada weight, and then kita ada surface, contact in surface. So kita ada normal force ataupun nama dia reaction force. Okay, and then kita tarik box pakai F besar, which is a pull force ke ataupun push ke. Okay, and then kita ada frictional force, sebenarnya kita ada rough surface. Tapi sebab dia tak cakap rough surface, tapi instead dia cakap terus kita ada friction, kinetic friction. Therefore kita tahulah dia friction terus. And then soalan 1 kita buat sini adalah, okay, saya nak ajar ni mana kita ada quadrant terms of quadrant. Sekejap, tukar hitam kamera. So quadrant ni ada maksudnya, so kita ada kita ada pasi X, pasi Y, di mana sini adalah quadrant 1, ini adalah quadrant 2, ini adalah quadrant 3, ini adalah quadrant 4. Okay, di mana kita nak kira contoh kita dia punya displacement, kita start daripada sini. Okay, so displacement kita ke kanan pada pasi X. Jadi kita nak angle between contohlah kita daripada F, kita ada F1, kita ada F3, kita ada F4. Okay, di mana apa yang kita boleh buat di sini, kalau kita nak contohlah angle between S dengan F1 adalah 90 degree. Betul. Okay, sebab dia macam ni, arrow dia macam ni, dia ke belakang sebab kita start daripada S. So sini adalah 90 degree. And then bila kita tengok pada, kalau dia letak F3 kan, F3 dengan S. So kalau F3 dengan S, angle dia adalah sini adalah berapa? 180 degree. Bukan kosong ni sebab dia memang selari pada, tapi sebab dia berlainan arah. Sebab awak kalau masuk cos 90, cos kosong, sorry, kalau kita ada satu lagi, lupa saya nak cakap, satu lagi forces, di mana kita ada ni F4, F5 lah. So F5 ni kosong degree lah, ni kosong degree sepatutnya, sebab S dengan F pada angle yang sama kan, jadi kosong degree lah. So F1 90, F3 180.
So lagi angle kita nak cari dalam mana kita ada. Contohlah dia minta S dengan F4 pula. So F4 kita pergi sini. So sini ada 270 degree. Okay, boleh faham tu ya. So angle dia macam mana. Ni kuadran 1, kuadran 2, kuadran 3, kuadran 4. So kalau contoh S kita terbalik sini, so sepatutnya daripada di belah kiri tu lah start dia punya kosong tu. Okay, alright. So let's take a look at the question first. So sepatutnya kat sini consider work done along the horizontal plane. Okay, so sekarang ni soalan 1 diminta work done by the box of the force F. So dia nak F ni saja. So forces lain awak tak perlu tengok pun. So kita tulis balik formula, kita ada Fs ada start time dengan displacement kita cos theta. Jadi theta kita adalah kosong. Jadi cos kosong dapat 1. So kali je lah 250 kali dengan 3.8 dapat 950 joule. Okay, easy. And then nombor 2, work done on the box by the gravitational force. So dia nak weight. So kita tahu weight ni adalah berapa? Sepatutnya kat sini adalah weight kita 90 degree kan. Tapi kalau sepatutnya kat sini kita masuk, kalau ikut researcher aja, ini memang betul pun, tapi kalau senang sikit supaya awak susah nak buat silap sikit lah next time. Sebab nanti kalau ada formula yang pakai sin, awak akan keliru sikit. Jadi kita standardiskan macam mana. So sepatutnya kat sini adalah angle ni adalah sini pen sini adalah sepatutnya 270 degree. Sebab weight kita ke bawah kan, kita tengok dia kepada weight pada kuadran ketiga. So 270 degree. So kalau awak tekan cos 270, awak tetap dapat kosong juga. Therefore awak masukkan dapat kosong nilai dia. Okay, the third one dia minta reaction force. Reaction force sama juga. Tapi correction force adalah actually pada cos 90 pada kuadran pertama kan. Therefore kita dapatlah dekat sini masuk cos 90 dapatlah kosong. Okay, WF ni dia pakai minta frictional force. So masukkan formula frictional force time dengan displacement cos theta. So theta kita tadi kita dah cakap tadi, kita punya frictional force pada kuadran kedua. So kalau kita tengok angle dia adalah 180 degree. Jadi cos 180 kita akan dapat nilai negatif 1. Cos 180 awak tekan kuater, awak dapat negatif 1. Jadi jawapan final akhir awak akan dapat negatif. So sepatutnya kalau kita ikut logik pun sama lah, sebab displacement kita ke kanan, kita punya force ke kiri. Jadi kita akan dapat satu nilai yang negatif, di mana benda tu akan slowing down. Kalau kita tengok velocity dia, pergerakan tu akan jadi sepatutnya slowing down lah. Sebab dia bertentangan arah. Okay, and then untuk sekarang ni ni seperti macam chapter 4 dulu lah. Sebab yang dia bagi adalah coefficient dia sahaja. Kita tak ada nilai force, frictional force lagi. So kita kena cari. So apa yang kita cari adalah mu dia dah bagi 0.3. Kita tak ada N sahaja, normal force kita. So tapi kita tahu kalau kita tengok pada paksi X, total forces pada paksi Y adalah sama dengan N tolak W equals to 0. Sebab tak ada pergerakan pada paksi Y. Jadi bila tak ada pergerakan pada paksi Y, so total force equals to 0. So N tolak W tolak dengan 0 equals to 0. So bawa sebelah N equals to W. Jadi kita tahu W equals to mg. Itu awak nampak sini, awak nampak kat sini adalah mg. So kali sajalah dapat kita punya nilai N. And then kali dengan 3.8, jangan lupalah. Okay, and then dapat nilai kita adalah negatif. Work done kita dalam joules ya, jangan lupa unit dia. Okay, last kali diminta total work done. Okay, senang. Awak ini cara pertama. Cara pertama awak tambah balik semua forces yang ada work done tadi. Tambah WF, WG, Wn dengan W frictional force. Okay, tapi satu lagi cara. Sebab selalu soalan jarang lah, sebab soalan ni agak level 1 lah. Dia kira 1, 2, 3, 4. Dia minta suruh kita kira semua forces yang ada lah, work done pada semua force yang ada. Contoh lah, sebab selalu soalan dia akan minta salah satu ni je. Contoh dia minta work done by the box by the force F ni saja. And then soalan 1 dia terus skip soalan 2 adalah soalan 5, the total work done. So pening lah awak kalau awak nak pakai formula yang ni, sebab awak ada ni saja. Yang ni awak tak ada kira, awak tak kira. Tapi contoh markah ada 3 markah aja.
Kalau awak nak kena jenuh lah, awak nak cari satu ni, buang masa lagi satu. Jadi apa yang kita tahu, kita gunakan Fnet sebab pergerakan dia pada paksi X saja kan. So kita total carilah total forces pada Fnet ataupun Fx kita lah. Total forces pada paksi X sama dengan F besar tolak F kecil equals to tak equals to apa sebab kita cari nilai dia saja. So F kali F kita 250 Newton. Yang ni kita dapat kita 0.3 lah. 0.3 kali 20 kali 9.81 dapat 58 tolak dengan 58.86. So 250 tolak answer dapatlah 191.14 Newton. Therefore awak gunalah formula work done balik. So total work done lah equals to F net ataupun Fx lah. Okay, in this case F net kita punya ni adalah Fx. Fx total Fx times dengan S displacement kita cos theta. So kita tahu pergerakan ni ke kanan sebab F kita ni lagi besar, F yang ni lagi besar daripada ni. So sebab nilai kita positif pun, akhir final positif. So dia selarilah dengan pergerakan. So F net kita sepatutnya kalau tengok lukis kita akan dapat macam ni lah. So ni displacement kita, ini kita punya F net total Fx lah. Sebab ada tolak dengan F sekali dapat positif, jadi angle dia sama. So dapatlah cos theta kita kosong. Jadi kali sajalah. So 191.14 kali 3.81 3.8 kali cos kosong degree dapatlah 1. So therefore awak dapat jawapan dia 726.33 joules. Sama je dengan jawapan yang atas tu. So ni second cara lah. Awak ada 2 option kat sini. Okay, alright. Okay, lastly kita nak tengok ini simple saja. So kita nak tahu kita ada, bila kita ada graph force force dengan distance punya graph. So basically keyword dia, kalau kita nak belajar pada chapter 2 dulu lah, kita ada banyak graph-graph dengan velocity dan displacement ataupun displacement over time, acceleration dengan time. So kali ni kita ada graph force dengan distance graph. So apa yang kita nak tahu di keyword kat sini adalah area under the graph is equals to work done. Ini take note ya, kalau dapat soalan graph lah. Area under the curve ataupun graph lah is equals to work done. Okay, macam ni. Okay, saya nak tunjukkan di mana kalau area macam ni, kalau macam ni kan senang. Graph macam ni senang sebab bentuk dia bentuk yang sharp, macam straight line je graph dia. Jadi kita ada 3 segi, kita ada square 3 segi balik dengan 3 segi ataupun trapezium pun senang juga. So kita ada default formula. Jadi, tapi kalau kita dapat graph yang macam ini, graph yang macam ni, bila kita graph dia tak consistent line dia punya line tu berlekuk-lekuk. Jadi bila graph kita berlekuk-lekuk macam ni, kalau kita tahu biasanya dia akan bagi dalam bentuk equation. Graph ni represent dalam bentuk equation. So distance kan. So S equals to, contohlah kan, 3S tambah 2. So bagi equation macam ni. So untuk dapatkan area under the graph, awak perlu buat integration. Integration macam mana? Okay, rujuk balik saya tak nak ajar. So integration basically macam ni lah. 1, 0 berapa kan, and then integrate equation 3S tambah 2 ds. Dapatlah berapa kita punya ni. Okay, alright, itu sahaja. So contoh ni awak boleh tengok lah, senang sahajalah cari total area the graph untuk dapatkan nilai work done kita. Okay, itu sahaja untuk bahagian chapter work. Okay, next video kita akan cover untuk energy dengan power. Thank you.